Isan mi halur kiri mana api bayi bahpi atau lagi pak? Wah, itu rule of law. Rule of law itu kerana apa? Rule of law that means MLA mesin jepuni gaya na mana hire gana kes itu panjang bi. MLA ni yadri gaya na MLA ni masa mana orang faham fee yes yang agak nongai kapam agak faham nu kaya tahap tu. That is not the rule of law. Hang bayar apa? Dan menda hanging apa mayam na? Aina itu apa? War on drug terukati, mesti faham ibu drug cintu. Siam faham kerja, siam loh itu kerja. Segi kes aje, war ni dina. Nampit kudingi accountability lagi betai, mesti ki progress lagi betai. Madu sukan kang dagi kanang kang ni, faham ibu mayam tu. Gam mana yang ada ni si misteri yang ni gaya nam thora ke mohon hona saliba. Ijin not the possibility, madu hona ini hanya nanti. Ayah hari ini hona ini nak charge teruk kan? Ayah hari ini, wih toku ya bro. Jadi semua lapses, ayatai. There is some lapses. Madai itu, aku berkata, wih. Aduna, aku ini, mai yang wan hona je. Mereka ni aman, hona je. Orang Apple sih mesti aman, hona je. Apple set tau ye. Aduh, mana hona itu? The swai, the swai ni mana yang naik macam? Masih di swai, the swai ni ada naik macam? Pan naik macam swai, the swai, swai ni mana? Kiri wali yang naik macam? Masih far ke dia? Kes tu tung far ke dia? Dah itu. MLA kan sih, nama tu kes restart tu keluarkan. Aina, agoi. Kita ni penuh ni, karena nak kisah kerja satu bujie, lekai itu deh. Lebih menteri itu ni, yang agen kisah terus satu apa? Di minister ya apa? Di minister na ya apa kisah itu kisah terus satu apa? Ada itu lewe MLA mesin jatuh ni, yang agen di kisah terus satu apa? Ada ke mana yang agen terus satu itu tahu apa? Kui mina ka, mii office ka, jangga ka, kompan ka, kau tu hati apa? Isan mii halur kiri mana api bayi bahpi atau lagi apa? Where is the rule of law? Rule of law itu kerana apa? Rule of law that means ain nelayan apa ngaku? Mina tu tak. Tokyo cawu MLA ni yara ke kes yang satu apa? Yara kan tu kudu di. It is not rule of law. Madu, nasi ki polis ni, they must use their wisdom. Maro, aku IPS officer sih na, MPS officer sih na, IS officer na, sih na kata. MLA, mesin jepuni gaya na, mana hire gana, kes itu panjang bi. MLA na yadri gaya na, MLA ni masa mana orang faham fee, yes sih agak nongai kapam, mager faham nu kaya tahap tu. That is not the rule of law. Baru ti, gana tentu sepelai faham ni, rule of law, cakap tu. Karena orang bi MLA mana, SP ke officer sih agak. Maduro wah hangukan tu thana ada FR pal juga paroga, na hai ba FR palo itu pau hari matu. FR pal juga case loko lo itu pau hari mana FR palu case palu hari juga di untuk mana layak tiwai itu hari koi demokrasi ta. Karena tentera tu di polis raja aji pangnete. Karena tentera tu polis raja pangde polis raja aji polis raja aji polis raja aji gunda fada aji layak hari mana madu pangnete. It is not appreciable. Because the minister gives statement say I cannot appreciate. In the meantime, to me, this statement amounts to the breach of privilege of Mr. Megaranda, thereby causing the contempt of the hawks of the Manipur Assembly. Thank you.